Tuan Pengerusi Majlis yang berhormat Tan Sri Muhyiddin, Datuk Sri Mukhris, Datuk Razali Idris, pemimpin-pemimpin Parti Bersatu, Peribumi Bersatu, pemimpin-pemimpin parti, rakan-rakan dalam pembangkang, iaitu Keadilan dan juga Amanah. Seterusnya, tuan-tuan, puan-puan hadirin sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya amat gembira kerana dapat datang ke Terengganu yang sudah lama saya tidak melawat kerana tak jadi Perdana Menteri. Kalau jadi Perdana Menteri kena main kerap lah. Saya ni suka sangat pergi ke Tasik Kenyir, tapi lama dah tak sampai ke Tasik Kenyir. Tuan-tuan dan puan-puan, Terengganu ini adalah negeri bertuah. Negeri bertuah di Malaysia kita ini kerana kerajaan Terengganu lah yang mengeluarkan minyak dan gas yang terbanyak di Malaysia. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ini dulu adalah Presiden UMNO dan saya yakin ramai di sini juga terdiri daripada UMNO dan bekas-bekas UMNO. Yang di atas ni bekas lah. Yang di bawah mungkin yang belum jadi bekas. Diharap mereka jadi bekas. Macam saya jadi bekas. Tuan-tuan dan puan-puan, saya berada dalam UMNO ini sejak tahun 1946. Di waktu mana saya ingat ramai di sini belum pun dilahir. Saya biasa dikeluarkan oleh Presiden UMNO pada ketika itu, Tunku Abdul Rahman. Saya sendiri telah keluar daripada UMNO di zaman Tun Abdullah. Dan kali ini sekali lagi saya keluar daripada UMNO. Bezanya antara yang ketiga-tiga keluaran ini ialah yang pertama dan yang kedua, saya tidak cuba menjatuhkan parti UMNO dan tidak cuba melawan dengan menubuh parti lain untuk melawan dengan UMNO. Sebabnya tuan-tuan ialah kerana UMNO di bawah Datuk Seri Najib bukanlah UMNO yang ditubuh oleh Datuk On dengan hasrat dan tujuan yang mulia. Di bawah Datuk Seri Najib ini, UMNO sudah menjadi alat untuk mempertahankannya daripada didera, bahkan dihadapkan ke mahkamah kerana pencurian. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai bekas Presiden UMNO, apabila saya bersara, saya berharap mengadakan hubungan yang baik dengan pengganti-pengganti saya. Apabila Najib dilantik menjadi Perdana Menteri, Presiden UMNO dan Perdana Menteri, saya kembali kepada UMNO. Dan saya berharap dapatlah kita sekali-sekala berjumpa, berbincang berkenaan dengan parti kita, negara kita, masalah orang Melayu dan cara-cara untuk menyelesaikan kepincangan dalam negara kita. Tetapi entah bagaimana, apabila saya masuk balik UMNO, Najib asingkan dirinya daripada saya. Tak berjumpa langsung dengan saya. Saya fikir apa yang salah yang saya lakukan.
Tetapi saya masih sokong Najib, sokong UMNO. Satu hari dia jemput saya dan isteri saya kepada majlis makan malam. Saya mengambil kesempatan itu untuk bercakap dengan Najib, bertanya kepadanya, kenapakah dia tak nak bina jembatan Bangkok? Kenapa dia tak nak teruskan dengan pembinaan kereta api, landasan kereta api dan electrification? Dia memberi alasan bahawa kononnya ada perjanjian dengan Singapura bahawa kita tidak boleh sentuh barang satu bata pun daripada apa nama di Tambak Johor. Terima kasih. Tambak Johor tak boleh tempuh, kononnya ada perjanjian. Saya tanya, saya dah urus perkara ini selama 22 tahun, tak ada siapa yang beritahu kepada saya ada perjanjian ini. Sila tunjuk kepada saya perjanjian ini. Sebenarnya dia bohong, tak ada perjanjian. Lepas itu entah pakai sebab saya tanya soal-soal yang dia tak senang dengannya, sekali lagi tak bercakap dengan saya, tak mau bertemu dengan saya. Sehinggalah ada satu perjumpaan mubarak di Pekan dan Adnan, Datuk Sri Adnan, Menteri Besar Pahang, bertanya kepada saya apa yang saya bincang dengan Datuk Sri Najib. Saya kata tak bincang apa pun. Dia tak bercakap dengan saya dah 6 bulan. Macam mana nak bincang kalau dia tak jumpa dengan saya? Dan Adnan lihat bila Najib datang untuk majlis itu, tak tegur saya langsung. Salam pun 3 jari saja. Kedekutnya. 3 jari saja. Tak tanya kesihatan saya, apa kedudukan saya dan sebagainya. Dan barulah Adnan tahu bahawa hubungan Najib dengan saya ni kurang baik. Jadi Adnan bagi tahu kepada Najib, Najib, orang ini telah menjatuhkan 2 Perdana Menteri. Awak tak baik dengan dia, mungkin awak pun jatuh juga. Jadi lepas itu balik bercakaplah. Dan saya pun amat gembira. Sehingga pilihan raya yang ke-13, saya sokong dia cukup-cukup. Sehingga kita dapat balik Negeri Kedah daripada Parti PAS. Saya sokong Najib. Tapi pada masa itu tak ada masalah 1MDB. Hanya masalah dia tidak laksanakan perjanjian-perjanjian yang dibuat semasa saya jadi Perdana Menteri. Itu saja. Tapi walaupun ada perselisihan paham antara Najib dengan saya, saya masih sokong dia. Pasal saya sayang. Sayang kepada UMNO, dan ini pemimpin UMNO. Sepatutnya lah saya sokong UMNO. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, apabila saya dengar berkenaan dengan 1MDB ini, saya fikir semula. Cerita pasal 1MDB ini disebabkan oleh Najib percaya dengan duit dia boleh berjaya. Sebab itu kemudian dia bagi tahu kepada saya bahawa cash is king. Duit tunai itu raja. Dan dia sembah yang itulah. Bila dia kata duit tunai itu raja, dia perlu ada duit. Baru boleh sogok kepada orang. Baru boleh dapat sokongan. Tetapi Perdana Menteri tak banyak duit.
Saya tahulah, saya dulu Perdana Menteri. Tak banyak duit, bagi sikit-sikit tu bolehlah. Tapi nak bagi bilion-bilion apa semua ni, tak boleh, Perdana Menteri tak ada duit. Tetapi Najib pegang kepada cash is king. Dia percaya bahawa dengan duit, dia boleh tentukan dia akan terus jadi Perdana Menteri sehingga bila-bila. Apabila dia sedar dia tak ada duit dan dia perlu guna duit yang banyak, maka terlintaslah dalam hatinya, dan kelintasan itu disebab oleh Jolo, kawan baik dialah Jolo ni. Pada masa itu Jolo umur 24 tahun saja, tapi Najib pandang tinggi kepada Jolo. Saya fikir Jolo bagi idea kepada dia untuk mencari duit yang lebih. Dia dan Jolo perhati sana ke sini, dia nampak negeri Terengganu. Dia nampak Terengganu ni ada minyak, ada gas. Boleh tak kita samun duit Terengganu? Tak kata samun lah. Dia kata dia nak urus TIA, Terengganu Investment Authority, dan dia cubalah ambil alih TIA guna untuk jadi cagaran supaya dia boleh pinjam duit dengan banyak. Apabila saja dipersetujui bahawa TIA ini diurus oleh Najib dan kerajaan pusat, maka dia pun meminjam duit sebanyak 5 bilion ringgit tanpa memberitahu, tanpa mendapat persetujuan daripada Board of Directors TIAA. Dengan sebab itu, Duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu tamatkan urusan dengan Najib. Tapi duit dah pinjam. Duit bila pinjam banyak-banyak kena ada cagaran. Dulu nak guna duit, nak guna minyak gas Terengganu nak jadi cagaran. Bukan gas hari ini, gas yang akan datang. Jadi bila tak ada cagaran, Najib sebagai Perdana Menteri dan juga Najib sebagai Menteri Keuangan menasihat ataupun macam mana dia buat, mungkin Tan Sri Muhyiddin tahu, kerajaan menjadi cagaran. Kerajaan Malaysia akan menggaranti, menjamin pinjaman ini. Duit kerajaan tak ada. Kerajaan cuma bagi modal 1 million ringgit. 1 million ringgit tak banyak lah. Sekarang orang buat kupuk leko pun boleh jadi millionaire. 1 million. Tapi dengan 1 million ringgit itu, dia pinjam 42 bilion ringgit. Kita dulu tak berapa dengar perkataan bilion. Bilion adalah 1,000 juta. Kalau kita nak fikir banyak mana 1 bilion, kalau kita tahu bahawa 1 million duit seringgit cukup untuk mengisi sebuah lori kecil. 1 million duit seringgit, satu lori kecil. 42 bilion ringgit memerlukan 42 ribu lori kecil isi duit. Itulah duit yang dipinjam. Sikit, ha? Tak banyak. Ha? 42 ribu lori punya duit dia pinjam dengan cagaran satu modal 1 juta ringgit saja, dan dia guna kerajaan sebagai garantor. Tak apalah, dia pinjam duit, kononnya dia nak menubuh Dana Kekayaan Negara, National Wealth Fund. Ya, negara-negara seperti Arab Saudi, Kuwait, negara-negara Arab yang kaya, mereka memang pun ada duit lebih, tak habis nak belanja 1 tahun.
Duit lebih itu nak buat apa? Mereka tubuh dana kekayaan negara supaya mereka boleh melabur dan dapat tambahan pendapatan daripada pelaburan mereka. Kita tak ada duit. Kita pinjam duit. Duit kita pinjam bukan menjadikan kita kaya. Bila kita pinjam duit daripada orang, kita tanggung beban. Kita jadi miskin. Kerana segala pendapatan kita perlu diguna untuk bayar hutang. Tetapi Najib panggil duit yang dia hutang ini dana kekayaan negara. Dia pula meminjam duit ini dengan membayar faedah yang cukup tinggi. Bagi 10% komisen kepada Goldman Sachs. 10% bermakna apabila dia pinjam RM100, RM10 dapat kepada Goldman Sachs. Ini RM42 bilion Goldman Sachs buka min seronok kutip duit komisen dia. Ini tak harus dilakukan. Kerana kerajaan bila meminjam duit dapat faedah yang terkecil mungkin. Di zaman saya jadi Perdana Menteri, Jepun bagi pinjam duit kepada kita dengan faedah sebanyak 0.7% untuk pinjaman. Dan kita boleh bayar balik dalam jangka masa 40 tahun. Bila-bila masa kita ada duit, kita boleh bayar. Tetapi Najib pinjam dengan apa faedah 6%, 7% dan bayar komisen lagi. Jadi ini nampak tidak bijak. Dan dia pula mulalah melabur kononnya beli stesen jana kuasa elektrik habis RM18 bilion. Lepas itu dia melabur di kononnya Arab Saudi. Kononnya ada syarikat Petro Saudi yang kononnya ada kawasan minyak di Argentina dan di Turkmenistan. Ini semua cerita dongeng, tak ada. Tapi Najib melabur. Kita bila nak buat pelaburan, kita buat kajian secara mendalam supaya pelaburan kita akan memberi pulangan yang baik. Tetapi dalam jangka masa yang pendek dilaburkan $1 bilion. 6 bulan lepas itu pecah pelaburan itu, apa perkongsian itu dipecah. Bila pecah kongsian, perkongsian, kita ambil baliklah duit kita. Dah bagi pinjam. Bagi pinjam kepada Arab kununya. Sebenarnya bukan pinjaman. Duit itu akhirnya masuk dalam akaun pribadi Datuk Sri Najib. Rupa-rupanya bukan niat nak tubuh satu dana kekayaan negara untuk melabur, untuk menambah pendapatan negara. Sebabnya yang ditubuh 1MDB sama juga dengan percubaan untuk ambil alih TIA Terengganu. Tujuannya ialah untuk mencuri. Nak curi duit kerjaan tak banyak. Jadi nak curi, dia hutang dulu. Lepas tu duit hutang itulah yang dia curi. Ini kita tahu sekarang. Tapi apabila saya dapat tahu dia telah mencuri duit, saya minta maaflah kepada orang UMNO di sini. Saya tak boleh nak duduk dalam UMNO lagi. Saya tak boleh bangga dengan berkata presiden saya ini penyanga, pencuri, penyamun. Takkan boleh saya ada di dalam parti yang semacam itu.
Saya cuba nasihat Najib pada mulanya, dia tak dengar nasihat. Dia percaya cash is king. Nasihat saya, turunlah, jumpalah rakyat, tahu apa masalah mereka, cuba bantu mereka. Oh, dia kata boleh bantu, kita bagi BRIM. Itu cara dia. Kerana dia percaya dia bagi BRIM, orang akan sokong. Bukan dia ambil tahu tentang penderitaan rakyat. Sekarang ni turunlah. Dulu tak turun, sekarang ni bagi rumah free, bagi duit kat nelayan, bagi duit sana, bagi duit sini. Tapi segala kementerian apa semua tak ada duit. Pasal duit dia bagi kepada orang lain, mana nak main duit? Inilah cara Najib. Dia tubuh 1MDB itu semata-mata untuk mencuri bersama-sama dengan Jowolo. Wah, orang ni tak ada duit satu sen pun, berkawan dengan Najib. Nasihat Najib suruh curi, Najib pun sono curi, dia pun balas duit. Dia pun dapat banyak duit juga. Dengar kata 600 juta dolar Amerika ada kepada Jolo. Rosmah pun dekat sama juga katanya. Najib, kita tahu 3 bilion dolar Amerika dia sapu. Oh, bukan main. Saya fikir orang UMNO tentu berbangga. Presiden mereka penyangga. Saya tak boleh duduk dalam parti macam ini. Walaupun saya daripada tahun 1946, di waktu UMNO ditubuh, saya jadi ahli seberkas. Seberkas menjadi anggota, satu daripada anggota parti UMNO. Dan saya secara tidak langsung menjadi ahli UMNO. Pada tahun 1946, saya naik pangkat sampai jadi presiden. Saya sayang kepada UMNO. Tapi UMNO pencuri, yang pemimpinnya pencuri, sorry lah. Kalau awak nak masuk juga, nak makan dedak, nak sokong Najib, sokong lah. Saya tak nak dedak macam itu. Saya nak duit juga, tapi secara halal lah. Saya heran. Saya heran pemimpin-pemimpin UMNO masih menyokong Najib. Bila kita nak adakan satu undi tidak percaya kepada Najib, tak satu orang pun wakil rakyat UMNO yang menjeblahi kita. Mereka sokong, punya sokong. Saya ingat Najib tak rasa tanah di bawah kaki dia. Dia dijulang tinggi. Cukup dia berat lah tadi. Tanpa isteri pun berat juga. Ini UMNO. Saya tak tahu apa dianya orang yang terus berada dalam UMNO ini. Ini pencuri. Memberi nama buruk kepada negara kita. Dia curi macam-macam. Dia curi duit, beli nak apa nama, bersihkan duit itu, bagi kepada anak tiri dia, bagi kepada Jolo untuk beli gambar, buat filem lucu, beli mahligai, macam-macam. Pasal duit banyak. Main judi pun. Bila ditanya, oh, ini duit tok nenek dia. Mana ada tok nenek orang Melayu yang boleh jadi billionaire pun tak ada. Ini duit daripada 1MDB. Dunia tahu. Dunia ketawa kepada kita. Di lain-lain tempat, macam disebut oleh Tan Sri Mahyudin tadi, Presiden Korea, bukan ada bukti yang dia curi duit, baru disangka, dituduh mencuri duit. Hari ini sudah tidak jadi presiden lagi.
Tetapi ini dunia bagi tahu dengan bukti yang jelas bahawa Najib Perdana Menteri Malaysia curi duit. Orang Malaysia senyap. Bukan saja orang Malaysia, saya dapati bahawa IGP dengan Attorney General Apandi pun sembunyi kesalahan Najib. Sebab itu kita tak boleh buat apa-apa. Kita rayu juga kepada apa nama raja-raja Melayu, tetapi itu pun juga gagal. Tuan-tuan dan puan-puan, kita dapati bahawa hanya satu cara saja untuk menjatuhkan kerajaan penyangak, pencuri, penyamun. Dan caranya ialah untuk memenangi pilihan raya. Sebab itu kita terpaksa tubuh sebuah parti yang bertujuan untuk menjatuhkan Datuk Seri Najib dan menggantikan tempat Barisan Nasional sebagai pemerintah di dalam negara kita ini. Saya yang dulu Presiden UMNO berusaha untuk menghapuskan UMNO, untuk menjatuhkan UMNO. Kerana apa? Kerana UMNO bukan UMNO lagi. UMNO sekarang ini adalah badan mempertahankan pencurian Datuk Seri Najib. Itulah tugas UMNO sekarang. Bukan untuk menyelenggarakan negara kita, nak bangunkan negara kita, nak selesaikan masalah rakyat, selesaikan masalah kemiskinan dan sebagainya. Tetapi semata-mata UMNO semata-mata berada sekarang ini untuk mempertahankan Najib daripada dibawa ke hadapan mahkamah dan dihukum masuk dalam penjara. Ini anak Tun Razak, Perdana Menteri kita yang kedua, yang kita agungkan, ikon kita. Tetapi waktu dia dia jadi satu daripada calon untuk jadi Perdana Menteri, kita fikir tentulah anak Tun Razak ini, kalau tak semacam Tun Razak pun, tentu dia 10% jadi macam Tun Razak pun cukuplah. Ini bukan macam anak Tun Razak yang kita harapkan. Dia adalah berbeza sama sekali daripada bapaknya. Bapaknya adalah ikon saya. Saya dah jadi Perdana Menteri kerana Tun Razak. Kalau Tun Razak tak nasihat Tun Muhsin, saya tak akan jadi dipilih oleh Tun Muhsin. Tetapi walaupun saya terhutang budi kepada Tun Razak demi negara ini, kesejahteraan negara ini, saya tidak boleh sokong Datuk Seri Najib dan saya keluar daripada UMNO. Kalau ada ahli-ahli UMNO dalam yang ada di sini, keluarlah. Ini bukan parti UMNO, ini parti Najib, parti pencuri. Tak malukah pemimpin awak pencuri? Saya kata terang-terang depan-depan, kalau kita kata sesuatu yang tidak baik kepada seseorang, terutama pemimpin, kita akan kena sama malu. Tapi apa, Tan Sri, saya dan semua orang berkata Najib curi duit, tak ada pun sama malu. Pasal dia tak malu, jadi dia tak berasa apalah. Kalau kita pergi tanya dia, Apandi kata, dia tanya dengan Datuk Seri Najib, awak buat salah ataupun tidak? Najib kata tidak. Okeylah. Bila dia kata tidak, itu tidak. Kalau penyangak dah curi orang, dah curi
harta orang, kita kata, eh awak curi ya? Dah aku tak curi. Okey. Ini cara zaman moden kita. The rule of no law. Bukan the rule of law. Kalau ikut undang-undang, kita lapor kepada polis, polis akan buat penyelidikan, akan dakwa, akan bawa orang yang dituduh ke mahkamah dan akan dibicara. Tetapi sekarang ini kalau kita buat laporan kepada polis bahawa Najib curi duit, ini bukti, penuh bukti. Saya dah tebal tu laporan berkenaan dengan pencurian yang dilakukan oleh Datuk Seri Najib. Tetapi AG apa polis akan saman orang yang membuat laporan, akan soalnya, akan tuduhnya sebagai teroris, pengganas pasal buat laporan, dan akan hadapkannya ke mahkamah atas tuduhan sabotaj ekonomi dan teroris dengan money laundering. Macam-macam tuduhan buat. Mujurlah kita masih ada hakim yang berani, hakim tolak. Dia buat appeal, sekali lagi tolak. AG appeal sekali lagi. Kita tunggulah sampai ke peringkat keatasan ini, sama ada hakim-hakim akan menimbang dan menolak rayuan yang dibuat oleh AG. Tuan-tuan dan puan-puan, negara kita sudah bertukar. Tidak seperti dahulu. Dahulu kita seronok dalam negara kita. Kita berasa bangga pergi ke luar negeri bila sebut kata Malaysia, oh Malaysia bagus. Sekarang bila sebut kepada ada satu orang, dia tak mengaku dia daripada Malaysia. Kononnya dia daripada Indonesia. Tapi bila ditunjuk pasport, pasport officer di Itali tengok nama Malaysia, dia kata, "Eh, di Malaysia, Malaysia penyangak." Sekarang ini orang Malaysia tak boleh buka akaun bank di Eropah pasal penyangak ni. Inilah pemimpin yang sekarang ini menjadi Perdana Menteri Malaysia. Saya masih hairan masih ada orang yang menyokong Datuk Seri Najib. Ya memanglah dapat dedak ni baik, sedap, sumbat dedak masuk telinga, masuk mata, masuk mulut, jadi pekak, jadi buta, jadi bisu. Tapi sayang kalah sedikit kepada bangsa kita, negara kita. Kenapakah dengan duit yang kita dapat ini, kita sanggup jual bangsa kita, negara kita? Akhirnya segala ini akan mencetuskan malapetaka ekonomi dalam negara kita. Dan kita yang terima duit itu pun akan kena tekanan kerana keadaan ekonomi merosot, keadaan negara dalam huru-hara dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau masih ada orang UMNO, saya nak minta sebagai ex-presiden, mantan presiden UMNO, tinggallah UMNO. Tinggallah. Tak guna ada dalam UMNO. UMNO sedang bekerja untuk merosakkan negara kita. Untuk merosakkan terutamanya orang Melayu. Kita bergantung kepada UMNO sebagai pelindung. Tetapi seperti kata pepatah, harapkan pagar, pagar makan padi. Tak tahulah pagar jenis apa yang boleh makan. Tapi itulah pepatah Melayu. Harapkan pagar, pagar makan padi. Kita buat UMNO ini sebagai satu pagar. Hari ini UMNO lah yang menimbul masalah kepada kita.
Sebab itulah kita tubuh parti bersatu, parti pribumi bersatu Malaysia ini. Kerana kita percaya hanya melalui pilihan raya saja yang boleh kita singkirkan Datuk Seri Najib. Untuk ini kita perlu sokongan daripada rakyat yang cinta kepada bangsa, yang bersemangat kebangsaan. Bantulah gabungan parti-parti lawan yang telah kami tubuh, yang akan bertanding dalam pilihan raya yang ke-14 ini. Saya yakin Najib akan guna wang yang banyak kerana kita percaya dia mempunyai lebih daripada 30.5 bilion dolar Amerika. Kena darab dengan 5. 5 kali 3 berapa? 15. Campur 2.5 lagi 17.5 bilion ringgit. Ay, seronoklah ada orang-orang yang makan dedak ni. Ay, bila ada pilihan raya dapat lagi banyak dedak. Tetapi terima dedak itu, kamu sedang musnahkan bangsa kamu. Kamu melakukan perkara yang haram, yang salah di sisi undang-undang manusia dan salah di sisi agama. Kamu akan berdosa kerana menerima duit untuk melakukan perbuatan yang jahat, yang mungkar. Kenapakah kamu begitu sekali mudah menjerah diri kepada penyangak penyamun ini? Tuan-tuan dan puan-puan, saya walaupun kita yang terakhir kita datang ke Terengganu, tetapi nampak semangat orang-orang di Terengganu itu begitu kuat. Mereka sudah jemu dengan parti-parti lain. Kami berjanji kalau kami dapat mendirikan kerajaan, kerajaan itu akan menjadi satu kerajaan yang prihatin terhadap nasib rakyat, terhadap kesejahteraan hidup bangsa dan negara kita. Kita mempunyai orang yang berkebolehan dalam bidang pentadbiran negara. Ramai yang menyertai Parti Bersatu ini dan juga parti-parti lain yang menjadi rakan kami dalam gabungan parti-parti lawan. Mereka semua berpengalaman untuk mentadbir dan memajukan negara. Kuninya, kalau UMNO jatuh, maka Kit Siang akan jadi Perdana Menteri. Gila. Dia bukan boleh ada lebih daripada 50 wakil rakyat. Sekarang ini dia ada 39. 39 wakil rakyat boleh tubuh kerajaan. Dia nak kena cari orang Melayu lah. Takkanlah orang Melayu ni bodoh sangat. Dia nak bagi, pasal 39 orang nak bagi Kit Siang jadi Perdana Menteri. Kit Siang sendiri buat ucapan depan saya bahawa dia tidak ada niat nak jadi Perdana Menteri ataupun timbalan Perdana Menteri. Yang berniat nak jadi timbalan Perdana Menteri ialah pemimpin MCA. UMNO sokong MCA. Yang nak merosakkan kerajaan Malaysia ialah UMNO dan MCA. Tinggal UMNO, tinggal MCA, tinggal MIC. Kami akan bagi satu perubahan yang jauh lebih baik kerana negara kita ini mempunyai potensi yang cukup besar. Kita boleh jadi negara maju pada tahun 2020.
Itu perkiraan di waktu kita lancarkan wawasan 2020. Kita percaya dalam masa 30 tahun kita boleh jadi negara maju. Tetapi hari ini diperkenankan apa T50. Pasal dia tak boleh nak buat yang ini, dia alih perhatian ke orang, kepada orang yang lain. Jangan kata T50 takkan Najib dan Najib ni Perdana Menteri 50 tahun lagi. Dia takkan jadi Perdana Menteri. Cakap saja. Ini 2020 ni pun tak boleh buat. Tetapi dah nak janji. Najib adalah selain daripada menjadi penyangak, pencuri, penyamun, lanun, perompak, selain daripada itu dia juga adalah pakar dalam pembohongan. Dia bohong macam-macam bohong. Kononnya Tok Arab bagi duit kat dia. Saya fikir orang gila pun tak boleh bagi duit macam tu. Sayang banyak mana sangat. Tiba-tiba bagi kepada Najib, bagi tahu kat Najib, awak belanja ikut suka Allah, masuk dalam akaun sendiri. Oh, dah ada dalam TV kan kak? Dia di interview oleh 3 orang. Dia kata Tok Arab tu suruh dia simpan dalam akaun dia, jangan bagi tahu ke UMNO. Tapi belanja kononnya untuk UMNO. Tapi bagi balik pula 2.3 bilion ringgit. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita ada duit sikit pun, kalau kita nak bayar sesuatu, ada receipt bukan enggak? Ada dokumen, ada kertas tertulis. Tambahlah duit yang banyak ini. Kalau nak transfer duit daripada satu orang kepada satu orang, daripada satu bank kepada satu bank, mesti ada tulis tercatat segala urusan itu dalam buku bank, dalam cek, dalam apa nama cek yang dikeluarkan oleh pemilik dan sebagainya. Sehingga sekarang ni kita tak nampak satu cek pun. Nak pi tanya bank, oh ini secret, ini secret rahsia, tak boleh cerita kat orang. Ini satu perkara yang menunjuk bahawa Najib tidak ada bukti yang jelas yang dia tak curi duit. Kalau dia tak curi duit, duit itu betul-betul diberi oleh Pak Arab. Kalau saya fikir tentang Pak Arab nak bagi ini, dia nak kena satu upacara besar, panggil semua orang supaya dia dapat bagi kepada Najib 2,600 juta ringgit. Takkan Pak Arab nak bagi duit sebanyak tu. Apa nama Bill Gates, orang yang terkaya dalam dunia, yang memiliki kekayaan sebanyak 70 bilion dolar Amerika, dia pun tak pernah bagi banyak tu. Itu Bill Gates. Ini tiba-tiba satu Arab, mula-mula Arab saja, lepas tu naik pangkat apa nama anak raja Arab, prince, lepas tu naik pangkat jadi raja Saudi dah, yang dah mati. Jadi nak kena tanya raja Saudi, dia dah mati dah. Yang hidup main di sini tak kata apa pun. Najib pun tak tanya, tolonglah bagi tahu kat ni orang, orang yang pengacau Dr. Mahathir ni, bagi tahu kat dia, kata saya yang bagi duit. Tapi Tok Arab tu tak kata apa pun. Sebenarnya dia curi duit. Duit MDB. Niat tubuh MDB itu pasal nak curi duit. Niat nak ambil alih TIA pun pasal nak curi duit. Ini pencuri. Itulah orang-orang yang sokong pencuri jadi apa?
pencuri juga lah, sebahat. Ahli-ahli UMNO keluarlah. Tak usah duduk lagi lah dalam UMNO. Ini bukan UMNO, ini parti pencuri. Dipimpin oleh pencuri yang terbesar dalam dunia. Bukan dalam negara kita saja. Karena Amerika kata inilah kali pertama mereka melihat wang yang begitu banyak dicuri. Jadi kita sudah dapat gelaran yang baru. Negara pencuri yang terbesar sekali. Kleptokrasi. Tuan-tuan dan puan-puan, malu ataupun tidak? Malu. Tapi kalau pergi ke Najib tanya, you curi duit lah? Apa? Kadang-kadang menari pula. Calalah. Inilah pemimpin UMNO sekarang. Perdana Menteri Malaysia. Kita penting bagi kita untuk menyingkirkan orang ini. Dan kita ambil alih kerajaan supaya kita dapat pulih semula negara kita yang bertuah ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kita bersyukur kerana negara kita Malaysia ini selamat. Walaupun penduduknya berbilang kaum, tidak ada rusuhan, kita aman, kita stabil, kita dapat bangunkan negara kita. Walaupun kadang-kadang ada bah, tapi taklah selalu bah yang besar. Negara lain kalau kena bah lebih teruk. Negara lain ada gerak gempa sehingga runtuh habis rumah-rumah. Ada gunung berapi, ada angin puting beliung, macam-macam malapetaka berlaku kepada negara lain. Tetapi Malaysia dikelilingi oleh satu apa nama deretan gunung berapi. Di Sumatera di sebelah barat, turun ke Jawa, naik ke Filipina, kita duduk tengah-tengah terselamat. Ini kurniaan Tuhan kepada kita. Kita harus bersyukur. Apa balasan kita sebagai orang yang bersyukur? Balasan kita ialah dengan membuat baik, dengan tidak melakukan jenayah, dengan mempunyai sifat prihatin kepada segala manusia, termasuklah rakyat di negara kita ini. Inilah hasrat kami dalam Parti Pribumi Bersatu Malaysia yang bergabung dengan tiga buah parti lain termasuk parti DAP. Inilah parti kami berhajat untuk memulih semula negara bertuah, negara bertuah. Oleh itu sokonglah kami, tentukanlah kita tukar kerajaan pada pilihan raya yang ke-14. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk makluman, kita ada sedikit upacara penyerahan cenderahati daripada Encik Ahmad Azmi bin Abu Bakar yang telah menyimpan koleksi yang amat berbahagia Tun Dr. Mahathir Mohamad, bermula daripada beliau menjadi Perdana Menteri sehinggalah sekarang, sebanyak 10,000 naskah koleksi yang telah dikumpul. Jadi malam ini beliau berhajat untuk memberi cenderahati kepada yang berbahagia Tun Mahathir Mohamad. Jadi saya persilakan. Beliau juga pernah dijemput sebanyak 2 kali oleh yang berhormat Tan Sri Ali Rostam untuk membuat pameran di Museum Melaka. Dan ini sebenarnya ialah kali kelima beliau telah memberi cenderahati kepada yang amat berbahagia Tun Mahathir Mohamad. Beliau berasal daripada Dungun dan sekarang telah menetap di Ajil. Jadi
Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Begitulah sayangnya seorang rakyat. Seorang rakyat kepada mantan Perdana Menteri Malaysia yang telah memerintah selama 22 tahun. Satu tepukan gemuruh untuk yang amat berbahagia Tun Dr. Mahathir Mohamad. Terima kasih Tun, terima kasih, terima kasih, terima kasih yang tidak terhingga. Saya juga mengucapkan jutaan terima kasih kepada hadirin hadirat. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada warga-warga Ajil yang sanggup datang ke sini pada malam ini memberi sokongan kepada Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua. Terima kasih yang tidak terhingga kepada Ketua Penaja Peribumi Bersatu Bahagian Hulu Terengganu, Kapten Muhammad Nuhairi bin Muhammad. Satu tepukan gemuruh untuk Kapten. Minta Kapten naik ke atas. Yang telah menjaga keadaan lalu lintas, yang telah menjaga keamanan pada malam ini. Malam ini kita majlis berjalan dengan begitu lancar. Satu tepukan untuk pasukan keselamatan kita. Maruah dijunjung nilai murni disanjung. Dengan izin Tun Tan Sri dan juga Datuk Seri Mukris, malam ini kita rakyat Terengganu sama-sama mengucapkan selamat tinggal UMNO. Selamat tinggal UMNO pada PRU 14. Hidup bersatu. Hidup bersatu. Hidup Tun Mahathir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terima kasih, terima kasih, terima kasih.